Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera, terima kasih uh, Datuk Speaker atas peluang untuk saya berbahas khusus dalam perbahasan Tidak Diraja bagi sesi kali ini. Saya uh, ingin memulakan dengan memetik kata-kata atau nukilan daripada Syekh Huzoor kadawi berkait dengan Fiqh al-Awlawiyat or the Fiqh of Priorities uh, di mana fiqh ini menetapkan sesuatu pada martabatnya tidak mengkemudiankan apa yang perlu didahulukan atau mendahulukan apa yang berhak dikemudiankan dan tidak mengecilkan perkara yang besar atau membesarkan perkara yang kecil. Maka dalam ruang ini saya memilih tiga isu keutamaan, mungkin ada isu lain juga yang lebih penting di bagi tingkat lembah pantai. Isu pertama merupakan isu keselamatan. Datuk speaker, saya memetik ya kata-kata Perdana Menteri Malaysia, yang berhormat Perdana Menteri, dalam sebuah kenyataan beliau, Malaysia mengenepikan isu keselamatan negara dengan berkongsi data radar tentera dengan pakar luar negara. Dalam usaha beliau menjawab kritikan ya, akan tahap ketelusan Malaysia berkait dengan kehilangan pesawat MH370. Semestinya saya juga bersama teman-teman semua mendoakan dan kita mendukung Usaha menyelamatkan Para penumpang Pesawat MH370 Kami juga mengenali Juta terbang tapi tentunya Kita tidak uh, terkebelakang Dalam usaha ini Dan uh, yang saya ingin bangkitkan di sini Doa dokongan Tidak ya, memberikan kita Sebab Kenapa tidak mahu men Menanyakan beberapa soalan yang penting Dalam usaha untuk memperbaiki operasi. Atau speaker, harus saya tekankan di sini dari segi tahap kesiapsiagaan keselamatan negara tahun 2014 sahaja. Tahun lepas, Perdana Menteri mengumumkan dalam belanjawan bagi tahun 2014 bahawa 2.4 bilion ringgit diperuntukkan untuk 6 buah offshore petrol vessel, 4 buah pesawat kargo pembelian peralatan sokongan kereta perisian semuanya untuk meningkatkan keselamatan sempadan negara. Tambahan kerajaan juga membelanjakan berbilion ringgit termasuklah 13.2 bilion kata speaker untuk meningkatkan kesiapsiagaan anggota tentera. Persoalannya kita juga mahu tahu adakah ini membantu dari segi tahap kesiapsiagaan saya rujuk terus kepada isu yang pernah saya sentuh dalam sesi parlimen terdahulu. Kita bercakap tentang sistem radar di negara kita memang ada dua jenis yang utama. Pertama yang pernah saya sentuh adalah radar komersil. Selama berbulan-bulan lamanya saya bangkitkan di mana radar utama yang digunapakai dalam sistem komersil kita adalah berpengkalan di Subang dan pada bulan November 2012 setelah berkali-kali saya ajukan aduan daripada pegawai trafik udara dan laporan-laporan tentang kelemahan sistem yang diguna pakai yang diberi oleh syarikat Select Systemic Inter International Systemic Sistem Internasional maaf sama syarikat syarikat Itali ya dan akhirnya mantan menteri pengangkutan telah menyatakan pada September 2000, September 12, 2012, sistem radar komersil tidak berfungsi selama hampir 2 jam. Ya, selama 75 minit daripada 2.50, jam 2.50 pagi dan ruang udara kita seolah-olah ya, gelap, kita terpaksa menyerahkan kuasa kepada negara jiran. Ini jawapan di parlimen. Jawapan di parlimen setelah saya menggesa dan menesak. Jawapan kenapakah berlaku satu kegagalan sistem radar dan ketika itu mantan menteri pengangkutan menyalahkan tidak adanya bekalan elektrik yang mencukupi. Itu alasan dan bila saya pinta agar laporan diberikan beliau berjanji tapi sehingga ke hari ini dengan pemangku menteri ke pengangkutan yang baru saya masih tidak lagi menerima laporan insiden tersebut. Ini penting Datuk Speaker kerana kita bercakap tentang sistem radar. Ya. Kita mahu mengelakkan mana-mana tragedi daripada berulang. Jadi ini bab komersil. Saya pinta pengangku, pemangku Menteri Pengangkutan agar boleh meneruskan kesinambungan bertanggungjawab dan dalam ruang yang lain mengajak juga semua ahli-ahli Parlimen Pakatan Rakyat untuk bersama dalam mana-mana sesi pendengaran atau sesi penjelasan berkait dengan tragedi atau pesawat MH370, kehilangan pesawat tersebut. Jadi di satu sudut, sistem radar komersil. Di satu sudut yang lain, atau speaker yang ingin saya bagikan di sini, untuk menanyakan dan mendapatkan penjelasan khusus daripada Kementerian Pertahanan adalah apabila ada maklumat yang didapati bahawa ruang udara kita sebenarnya menerusi radar tentera iaitu radar yang kedua telah mengesan pesawat MH370 semasa ia melalui ruang udara negara kita. Saya rujuk kepada majalah time.com yang melaporkan bahawa angkatan tentera Malaysia telah mengesan pesawat tersebut menerusi tiga radar tentera semasa ia melalui ruang udara timur laut Malaysia sebelum sampai ke selat melaka dan walaupun dengan corak penerbangan yang mencurigakan kita masih tidak mengarahkan ya pesawat pejuang untuk mengesahkan identiti UFO ketika itu unidentified flying object tentunya pesawat misteri ini itu hakikat dan laporan turut menyatakan sekiranya tentera udara telah bertindak balas ya dengan menghantar pesawat-pesawat untuk mengiringi Pesawat misteri ini sudah tentu lebih memudahkan kerja kita. Jadi persoalan saya apa? Persoalan saya di sini, saya pinta untuk dijelaskan khusus kepada wakil rakyat SOP ya, dengan izin The Standard Operating Procedure yang sepatutnya diambil sekiranya tentera udara kita mengesan objek yang kita tidak kenali ataupun tidak ketahui. Ini amat penting sekali dan saya berharap ya, bila persoalan ditanyakan ambil peluang untuk menjelaskan ya, jangan hanya memilih ya, kumpulan ataupun ahli-ahli parlimen tertentu kerana semasa saya melawat Everly Hotel bersama dengan Presiden Keandilan, uh, kami faham sesi penerangan diberikan oleh man, um, pemangku Menteri Pengangkutan. Tapi pemangku Menteri Pengangkutan tidak mahu bertemu dengan kami. Saya pasti mungkin beliau sibuk isunya bila ada peluang untuk menjelaskan di Dewan Yang Mulia ini haruslah diperjelaskan kepada semua wakil rakyat tidak mengira parti. Datuk Speaker, saya juga ingin membangkitkan bila kita melihat kepada semua kelengkapan dan kekuatan ketenteraan yang ada di negara kita, kita juga harus lihat adakah pembelian barangan-barangan tersebut dibuat menerusi sistem tender terbuka spesifikasi yang tertentu. Sebelum ini saya juga membangkitkan ya. Kita tahu berita yang amat memalukan Malaysia di mana Malaysia telah menjadi terkenal di seluruh dunia apabila Mingguan Akbar di Economist meletakkan negara kita pada tempat ketiga dalam indeks Capitalism Crony atau Crony Capitalism tahun 2014. Hong Kong dan Rusia menduduki tempat teratas, tempat ketiga adalah kita jadi keadaan tidak terawal ini sebenarnya membebankan kita kerana ia memberi ruangan kepada pemilihan beberapa syarikat yang dipersoalkan, dipersoalkan kredibilitinya. Saya um, di sini ingin merujuk kepada satu kes khusus berkait dengan sistem radar uh, yang dan juga sistem radar yang digunakan pakai yang saya sebut tadi oleh select, select ni Kenapa? Datu Speaker. Sebelum kejadian, ya, dua jam sistem radar tak boleh diguna pakai. Sebelumnya, saya telah berbulan-bulan membangkitkan isu bahawa banyak keluhan dibawa oleh juru atau um, pemandu trafik udara kerana mereka menyatakan sistem itu tidak stabil. Maka saya buat sedikit kajian dan mendapati bahawa sistem oleh select sistemi ini, select sistemi ini merupakan syarikat yang telah dihalau oleh kerajaan Panama. Kerana sistem radar mereka didapati uh, rosak tempang dan tak boleh digunakan pakai di negara Panama. Itu satu. Mereka juga sedang disiasat ya oleh pendakwa raya di Rome ya, kerana ada beberapa kes rasuah. Tetapi sekarang ya bukan sahaja sistem radar yang sedia ada, tapi yang terbaru bagi melengkapkan sistem radar untuk KLAE2 termasuklah sistem radar dipanggil Advanced Air Traffic Systems Sendirian Berhad ya AAT ada kaitan kerana dalam penganugerahan kontrak terbaru select sistem ini yang mempunyai 30% daripada syarikat AAT yang saya sebut tadi Advanced Air Traffic System akan mendapat projek yang terbaru dan saya ingin tanyakan adakah projek ini berkait dengan pemberian 700 juta ringgit dalam belanjawan yang diumumkan oleh Perdana Menteri tahun lepas. Ini penting, Datuk Speaker, kerana kita sudah sedar ada kecacatan dalam sistem radar komersil. Berlaku insiden pada 12 uh, September ketika, uh, dah, dahulu, ya, 2012. Tetapi ada kemungkinan besar penganugerahan ini akan berlangsung. Dan syarikat AAT seperti saya katakan ada kaitan dengan ahli parlimen rompin. Kerana itulah ya, saya bangkitkan berkali-kali dan saya harap di kala ini dengan banyak permasalahan yang kita hadapi, man, um, pemangku menteri pengangkutan dapatlah menjelaskan dengan jelas. Ya dan memberi jawapan kepada persoalan yang kita timbulkan sejak lebih 2 tahun yang lalu. Datuk Speaker, saya pergi seterusnya kepada isu yang ketiga iaitu eh, isu pendidikan. Ya, saya kata amat penting isu kedua, maaf. Pendidikan Sebelum kita masuk kepada sistem PBS yang telah dibangkitkan oleh banyak juga ahli parlimen, saya ingin, ingin kita melihat pada senario atau iklim dan juga kad, tahap kesihatan pendidikan negara. Pada tahun 2011, atau Speaker, ada sebuah laporan, laporan TIMS, sudah berkali-kali saya sebut, kali pertama saya sebut laporan TIMS dan keputusannya adalah pada tahun 2008-2009. Laporan TIMS melaporkan kejatuhan kedudukan Malaysia secara konsisten sejak tahun 1999, naik sebentar tahun 2003, tapi kita bagi subjek matematik di tangga 16 tahun 1999, kita jatuh 10 tangga menjelang 2011, tangga 26. Sementara subjek sains, sama juga, jatuh 10 tangga, tangga 22 pada tahun 1969. Dengan izin, we were much better in 1999. Jatuh ke tangga 32 tahun 2011. Dan menjelang 2013, sebuah lagi laporan pendidikan diterbitkan di mana Pertubuhan Kerjasama Ekonomi dan Pembangunan OECD mengeluarkan laporan Program Penilaian Pelajar Antarabangsa PISA 2012. Dan inilah yang paling menakutkan kerana rakyat Malaysia dikejutkan dengan prestasi Prestasi anak-anak pelajar Malaysia di mana pelajar tingkatan 3 di Malaysia adalah setaraf dengan pelajar dajah 5 Korea Selatan dan Singapura. Ini adalah menerusi keputusan-keputusan dan mata-mata yang kita kutip. Jadi saya fikir kita ada krisis yang sangat serius bila bercakap tentang pendidikan. Kerana anak-anak sekarang ini terpaksa mengharungi sistem yang sebegitu uh, ya, kian... Tahun demi tahun yang merudum. Dan bila bercakap tentang the school based assessment, masih Inggeris atau PBS yang diperkenalkan oleh Kerajaan, Menteri Pendidikan telah mengumumkan bahawa uh, akhir bulan Mac tentu akan diguna pakai sistem yang diperbaiki, dikemas kini daripada sistem online. Para guru sekarang ini akan menggunakan sistem yang boleh memasukkan atau memuatkan data-data sewaktu offline. Jadi tak perlulah mereka bangun 2 hingga 3 pagi. Dan keputusan ini dibuat oleh menteri setelah lebih kurang 20,000 aduan dikemukakan oleh para guru dan berbulan-bulan namanya. Dan saya nak bangkitkan isu ini. Apakah alasan kenapa kita nak laksanakan PBS? Peringkat pertama semasa kita membincangkan ya Masalah utama guru di Malaysia mereka terlalu terbeban dengan kerja pengkeranian. Terlalu dibebankan sehingga Menteri Pendidikan tahun 2010 mewujudkan satu jawatan kuasa khas kaji beban guru. Tajuknya pun, Datuk Speaker dah jelas. Jawatan kuasa khas kaji beban guru 2010. Saya sebenarnya mahu tahu kenapa tidak boleh dibekalkan kepada semua ahli parlimen keputusan jawatan kuasa ini. Yes, Daripada pandangan saya, saya rasa sukar agak Kadang-kadang mungkin saya terlepas pandang Jadi kita dapat merasakan rasional kementerian Sebelum mereka ambil keputusan untuk laksana PBS ya? Jadi ini saya harap dapat diambil serius Kerana jawatan kuasa khas kaji beban guru ini Sepatutnya memperincikan sebab-sebab utama Kenapa guru marah, eh, terbeban Itu satu Tapi bila diperkenalkan sistem PBS Kerana sistem ini terlalu dikawal oleh pihak pusat Maka bila nak diletakkan keputusan-keputusan bagi murid-murid, 10,000 sekolah harus dikemas kini dimuat turun sekaligus. Dia tentunya tergantung, tergantung sistemnya. Maka sekarang, walaupun dah dikemas kini, saya baca semula negara-negara lain yang melaksana sistem ini. Datuk Speaker, saya dapati memang baik kita tak mahu anak-anak kita terlalu tertumpu kepada pemeriksaan. Tapi di negara seperti Hong Kong ya dan Queensland, mereka laksana PBS. Tapi bila mereka laksana, kerana mereka tahu PBS ini memerlukan kemahiran analitikal yang tinggi, mereka tak laksana bagi pelajar-pelajar sekolah rendah. Mereka hanya laksana bagi pelajar sekolah menengah peringkat tingkatan 3, 4, 5. Tidak sebelumnya. Kerana ia memerlukan ya um, kepakaran dan skill-skill yang tertentu. Jadi saya bimbang kenapa kita ya, hendak melawan arus memperkenalkan di peringkat sekolah rendah. Ini sesuatu yang pada saya a little bit irrational. Ya. Kerana apa yang kita laksana haruslah melihat kepada keadaan ada. Dan tambahan lagi kalau di Hong Kong, kerana di Hong Kong ada masalah di mana para guru dibebankan dengan kerja pengkeranian. Maka ya, kerajaan negeri Hong Kong telah membuat keputusan menunda ni Hong Kong ni menunda pelaksanaan PBS kepada tahun 2019 kerana para guru merungut ya, dengan bebanan yang bertambah. Kalau Hong Kong ya sebuah negara maju pada saya boleh tunda sampai 2019 mengambil kira ya rumitnya sistem. Kenapa kita terlalu tergesa-gesa? Ya. Terus laksana pada awalnya diumum 1 Mac, 1 April. Kemudian dicepatkan. Ini pada saya bukanlah sesuatu yang yang boleh kita ambil secara mudah dan saya harap ya kalau perlu menteri mengambil kira dan menunda tundalah ya sehingga kita kena pasti apakah sistem yang terbaik dan kemungkinan pelajar sekolah rendah memerlukan satu bentuk pemeriksaan supaya memudahkan mereka memfokus kepada mana-mana mata pelajaran mata pelajaran pelajar yang ada. Ya boleh gulung. Ya saya gulung. Ya. Speaker saya mengikut arahan. Ya. Uh, isu yang terakhir ya, ya, yang Berkait juga dengan lagi dua isu kalau boleh bagi dua meeting ya, extra. Sila, sila. Ya, silakan. Ringkas, saya hmm. ringkaskan isu PLKN. Saya bawa isu ini kerana PLKN ya, khusus dengan National Service memakan sebanyak 800 juta ringgit setahun, lebih daripada dana dan peruntukan untuk Kementerian Belia dan Sukan. Jadi pada saya, dana sebesar ini tentunya ya mewajibkan kita meneliti kandungan dan meneliti keberkesanan program. Sebelumnya saya bangkitkan ada 22 kematian sejak Disember 2003, tentu ada kes-kes yang berkait dengan kesakitan yang dihadapi oleh pelatih. Tapi ada juga kes pembunuhan pada September tahun lepas termasuk um, seorang pelatih yang dirogol sendiri oleh facilitator camp. Saya nak tahu adakah kementerian telah memberi um, atau membuat laporan yang sepenuhnya, yang sebaiknya dan ini harus dijelaskan menerusi sekurang-kurangnya satu kertas putih atau speaker. Saya bukan bercakap daripada segi kematian semata-mata, ya. Saya juga bercakap tentang kurikulum yang telah uh, dikritik oleh banyak kajian termasuk oleh Universiti Melaya dan juga Kolej Universiti Islam Antarabangsa. Tenaga pengajar ya, sepatutnya kita tambahkan ya pengetahuan agama bagi semua pelatih tetapi tenaga pengajarnya sendiri tidak punyai kepakaran dan dan knowledge ilmu dalam Um, agama. Ini saya bangkitkan saya boleh beri kepada menteri yang saya pinter. Janganlah ingat semua laporan ini laporan Pakatan Rakyat. Laporan ini daripada Kolej Universiti Islam Antarabangsa saya tak kenal pun mesyarah siapa tapi yang saya nak maklumkan kalau kita ada sedikit ruang sedikit rasa tawaduk pergi baca dan pergi sedikit insentif dan juga pengiktirafan kepada para akademik. Dengar eh, keluhan mereka. Terakhir Datuk Speaker Berkait dengan keberkesanan Untuk saya melaksanakan tugas Termasuk semua ahli parlimen Saya mau rujuk kembali Dewan, Perhatian ya Dewan rakyat, pinter perhatian Dewan rakyat Kepada kes yang dibawa oleh ahli parlimen Sungai Siput Dah selesai Kes untuk mendapatkan peruntukan Daripada ICU Implementation Coordination Unit Di bawah Jabatan Perdana Menteri Saya ingin menanyakan kenapa Walaupun dalam laman web ICU Laman ICU menyatakan kalau kita selaku ahli parlimen Siapa saja ya, orang ramai boleh pinta bantuan kebajikan untuk diberikan kepada sama ada sekolah, sama ada um, rumah ibadat tetapi kesemua permohonan yang dibuat oleh YB Sungai Siput ditolak sementara daripada kajian saya, saya dapati ya, bahawa adun Sri Sedang yang tidak ada kaitan pun dengan Uh, Dewan Rakyat telah mendapat peruntukan sebanyak RM50,000 daripada Jabatan ICU daripada JPM sendiri. Apakah rasional sementara dana ini seharusnya diberikan untuk semua ahli parlimen dipanggil di constituency allocation fund. Ini penting untuk speaker kerana saya katakan ini penggal kedua bagi ramai antara kami. Sekurang-kurangnya kalau di Pulau Pinang kita laksana pemberian tidak mengira parti, saya pohon ya kalau boleh uh, YB daripada Putrajaya ali paling Putrajaya boleh meyakinkan kabinet untuk maaf ya YB YB bukan daripada Putrajaya YB bukan menteri jadi saya harap dapat bagi saya peluang untuk menanyakan kepada menteri kerana ini dapat membantu tugasan bagi kami ahli-ahli parlimen di kawasan kalau perlu audit buat audit terbuka tidak ada masalah yang penting jangan ya jangan nafikan hak pada wakil rakyat yang telah dipilih oleh rakyat khusus ya eh, dalam konteks ini. Terima kasih kepada speaker. Ya. Yeah.